Hi guys, hari ni nak share menu ayam masak merah version saya. Minyak lebih tak apa, nanti boleh adjust. Lepas tu kita masukkan cili kisar bersama bawang besar ke dalam minyak. Tak apa tak panas, jangan risau nanti dia akan panas. Masukkan juga bawang putih daripada Cik Suri, nampak tak? Tak habis-habis guna bawang Cik Suri ni sebab memang pekat. Lepas tu masukkan halia daripada Cik Suri, sikit cukup. Kalau saya suka masukkan gula 2 sudu besar, dia takkan manis sebab sambal saya ni banyak. Tutup dan pastikan sambal pecah minyak macam ni. Bila sambal kering, boleh keluarkan minyak. Jangan risau, minyak boleh ejak. Lupa nak masukkan video letak serai tadi. Letak sikit serai. Sos cili Maggi tu jangan buang. Kita boleh gunakan untuk berbagai masakan kita. Masukkan dekat tengah sambal. Lepas tu sambal pun dah garing. Perasakan dengan sedikit garam. Masukkan juga mesti sedap daripada Cik Suri yang confirm masakan korang akan sedap. Biarkan garam dengan perencah cukup rasa tadi garing. Sementara tunggu dia garing tu, bolehlah kita kupas bawang. Bawang hola ni rasa macam perfect sangatlah kita punya masak merah tu kalau ada bawang hola ni. Lepas tu kita masukkan ayam. Dah masukkan ayam, kita bawang rata, masukkan bawang hola. Masakkan bawang hola sehingga layu. Lepas tu siaplah kita punya ayam masak merah. Minyak kurang, rasa sedap, pecah minyak. Okeylah, selamat mencuba.